நல்லா காட்டு என்ன ஒரு அஞ்சு அம்மா கட்டு போடு கேமரா பாத்து போற வெள்ளையா வரு ஆடி பாருலி செத்துற மாதிரி ரெண்டு மீன் வருது கீழே ஒரு மீன் நீட் ஆயிடுது Thank you.
cacing ya? Cacing ada cacing. Pak, di mana? Wah, lah ibu, mudi. Saya di sini lah. Terima dengan itu. Terima kasih. Pak, tulis kat, tulis kat. Pucuknya ya lahir baik, bayi itu na rendah lahir baik, bang. Ya, irna. Hey, hey, hey. Eh, bela ni, bela ni kira bela. Panjang ni, dah. Kita dah. Tunggu. Amun. Itu pol lah pucuk mama. Ide saya sih nama mama pucuk. Ama ide saya sih dah. Anggurah. Lepuri ya, setelah bi. Apa mean ni? Update terpna. Update terpna. Majalah ini kacau ni.